Masalah akan muncul apabila anda mula sibuk. Orang kata kalau terms dekat dalam dunia saham ni, dia cakap cuba mencari holy grail. Apa yang dimaksudkan dengan holy grail ni? Maksudnya, you nak cari satu method, satu teknik yang mana bila you beli, you beli saham, you nak guarantee untung. Tuan-tuan dan puan-puan, percayalah, dalam dunia pelaburan yang patuh syariah, anda tidak boleh menjanjikan untung pulangan secara tetap. Dalam dunia pelaburan saham, rugi tu confirm, rugi tu pasti. Cuma persoalan sekarang ni adalah macam mana anda nak kawal kerugian anda, macam mana anda nak kawal risiko pelaburan anda. Itu yang saya akan kongsikan kepada anda.